Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita semua masih lagi dipertemukan dalam ruang digital. Semoga kita semua berada dalam lembayung rahmat dan keberkatan ilahi. Anak-anak yang dikasihi sekalian, dalam kita melalui hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kita perlu mensyukuri atas nikmat bernafas, nikmat sihat yang dianugerahkan oleh Allah SWT, dan setiap peluang yang diberikan oleh Allah SWT ini perlu kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Anak-anak yang dikasihi sekalian, dalam kesempatan ini anak ingin berkongsi sedikit nasihat dan juga taujihat agar kita bersama-sama mencapai al-falah ataupun kejayaan dalam hidup kita di dunia dan juga di akhirat. Sebagai penuntut ilmu, ada beberapa noktah yang muhim ataupun titik ataupun perkara yang penting yang ingin anak kongsi bersama, khususnya bagi kita yang berada dalam bidang pengajian Islam, yang dengan takhasus fiqh wa usul, dan sangat penting bagi kita sebagai seorang penuntut ilmu, seorang pelajar ilmu agama ini mempunyai sifat mutadayyin dan juga mutamayyiz. Mutadayyin iaitu insan yang beragama, belajar agama dan mengamalkan agama, dan mutamayyiz, insan yang ada ciri-ciri ataupun keistimewaan yang khusus, yang membezakan antara seorang yang berilmu dan seorang yang tidak berilmu dan sebagainya. Antara perkara penting yang perlu dititik beratkan sebagai seorang penuntut ilmu, tidak dapat tidak. Yang pertama adalah kita perlu menjaga keseimbangan ataupun orang kata keseimbangan ataupun menggunakan pendekatan wasatiyah, iaitu keseimbangan antara beberapa komponen utama dalam kehidupan kita, iaitu komponen spiritual, komponen mental, akal dan emosi, komponen fizikal dan juga material. Dengan kata lain, kita tidak bersifat ifrat dan tidak juga tafrid. Kita tidak melampaui batas, dan kita tidak ekstrim dan sebagainya. Dan dalam masa sama juga kita tidak loy. Orang kata tidak loy, tidak ceroy dan sebagainya. So dalam aspek spirituality, keseimbangan ini perlu dibentuk melalui ketaatan kita kepada Allah dan akhirnya mencapai tahap ketakwaan. Ketaatan membawa kita melakukan semua perkara yang disuruh, al-awamir ataupun al-wajibat, perkara-perkara yang diwajibkan kepada kita, serta meninggalkan segala an-nawahi, perkara yang dilarang dan juga maksiat. Dan dalam masa yang sama juga, sebagai seorang yang mutadayyin, kita sentiasa melazimi perkara-perkara yang disunatkan, an-nawafil, al-mustahabbat, perkara mustahab, dan juga perkara-perkara yang orang kata yang digalakkan yang lain, dan menjauhi perkara-perkara makruhat. Dan sangat penting bagi seorang menuntut ilmu itu untuk menjauhi dosa dan juga maksiat. Kerana dosa dan maksiat itu akan dapat menggelapkan hati, akan dapat menyebabkan kita tidak dapat memahami ilmu dengan baik, menyebabkan kita lupa dalam menuntut ilmu, kita ingatan yang kuat dan sebagainya. So bila belajar jadi blur, kita tak dapat nak memberi tumpuan dengan sepenuhnya. Kemudian dari aspek mental, akal dan juga emosi, bagaimana kita nak menjaga keseimbangan mental, akal dan juga emosi, iaitu melalui menambah sarwah dan juga saqafah ilmiah, dengan menuntut ilmu, membaca kitab, membaca buku yang bermanfaat, membaca artikel jurnal. Kita ada banyak database yang bersifat ilmiah dan akademik. Itu perlu, sebagai penuntut ilmu kita perlu untuk explore benda-benda yang berkualiti,
Maksudnya bagaimana kita memberi makanan kepada akal kita, itu akan membentuk karakter kita. You are what you read. Kamu apa yang kamu baca. So kalau kita baca buku yang berkualiti, bahan berkualiti, so kita akan mampu untuk memikir ataupun berfikir dengan lebih berkualiti, dengan lebih baik dan sebagainya. Kemudian antara lain sebagai menuntut ilmu, samping ilmu yang secara formal dalam kelas-kelas di universiti, kita boleh juga bertalaqi, mengikuti daurah dan sebagainya untuk menambah ilmu-ilmu yang lain. So kita boleh orang kata menggabungkan antara komponen at-turas dengan al-jadid. Maksudnya turas kita jaga dan masa sama kita meraihkan perkara ilmu-ilmu yang baru ataupun perkara-perkara yang baru. Dan di samping itu juga kita perlu menjauhi unsur-unsur yang lara seperti bermain game, bermedsos yang orang kata melayan gosip-gosip, ghaibah, fitnah dan sebagainya. Baca orang kata media sosial tu sampai ke pagi dan sebagainya. Dan perkara semua ini boleh orang kata kalau dilakukan secara berterusan boleh merosakkan kita punya keseimbangan akal, boleh mengganggu kita punya ketenangan emosi dan sebagainya. So kesihatan mental kita ini perlu dijaga dengan baik. Jangan kita memberi makanan-makanan yang orang kata negatif. Jangan masukkan benda-benda yang negatif dalam pemikiran. Akhirnya akan membentuk tingkah laku yang negatif. So kena jaga. You are what you read. Semakin berkualiti bahan yang kita baca, benda yang kita baca, semakin kuat kita punya kemampuan akal. Sama juga kalau kita rajin baca Quran, rajin baca hadis dan sebagainya, itu dapat membentuk akal yang kuat dan sebagainya. Kemudian dari aspek fizikal, keseimbangan fizikal ini perlu dijaga dengan menjaga kesihatan tubuh badan. Nikmat kesihatan fizikal ini perlu dijaga dengan baik, sama ada melalui riadah, sukan, mengambil makanan-makanan yang sihat, berkhasiat, suplemen-suplemen yang bersesuaian, makanan sunnah, habatus sauda, madu dan sebagainya. Yang penting mengambil makanan yang halalan tayyiban. You are what you eat. Kata tadi what you are what you read. Yang kemudian yang seterusnya, you are what you eat. Kamu apa yang kamu makan. Kalau kita makan benda yang baik, so akan membentuk karakter yang baik. Kalau kita makan benda yang sebaliknya, dia akan membentuk karakter yang tidak sepatutnya. Dia akan mengganggu keseimbangan kehidupan kita. So dan masa sama juga kita perlu menjauhi makanan-makanan yang diharamkan, makan makanan yang syubhat. Itu sangat perlu sebagai penuntut ilmu agar kita dapat membaca, dapat belajar dan dapat memahami ilmu dengan baik. Kerana kefahaman ini adalah milik Allah. So kefahaman ini tidak akan masuk ke dalam tubuh badan yang ada makanan-makanan yang orang kata yang tidak baik, makanan yang haram, makanan syubhat dan sebagainya. Kemudian yang penting juga dalam aspek fizikal ini, kita perlu untuk menjaga penampilan fizikal. Sebagai seorang menuntut ilmu agama, seorang yang mutadayyin, seseorang yang mutamayyiz, perlu ada tamayus. Tamayus, maksud kita kena jaga penampilan fizikal. Jangan selekeh, jangan serabut, jangan serabai. Sebesar mana pun masa akhir depan kita, jaga penampilan diri, jaga karakter, jaga keterampilan, jaga orang kata identiti, jaga image dan sebagainya. Jangan orang kata jangan selekeh, serabai, macam seorang lelaki kematian isteri, serabai nampak, tapi kita belum lagi berumah tangga. So kita dah melalui fasa-fasa yang tidak sepatutnya kita lalui. So jaga penampilan kita, kerana kita juga merupakan duta-duta bagi agama Islam. Dengan penampilan kita itu orang dapat lihat Islam ini agama yang kemas, agama bersih dan sebagainya. Kemudian dari aspek material, keseimbangan material ini perlu dijaga dengan kehidupan yang sederhana. Jangan berboros, jangan melampaui batas, jangan melampaui kemampuan material kita. Orang tua-tua kata jangan besar kerak daripada nasi, ataupun jangan besar kerak nasi pada periuk. Itu lagi dahsyat. Semua orang tahu kan kerak tu apa dia? Kerak yang ada di bawah. Kalau periuk zaman sekarang ni banyak yang dah tak berkerak. Kalau kita masak periuk biasa dulu, dia akan ada kerak di bawah. So kerak tu besar pada periuk. Itu ibaratnya, maksudnya
kita punya maintenance itu lebih tinggi daripada kita punya pendapatan, kita punya kemampuan dan sebagainya. So dalam masa yang sama juga dalam aspek material ini, kita perlu menjauhi unsur-unsur ataupun amalan-amalan yang menggunakan komponen ribawi, gharar, syubhah dan sebagainya. So utamakan yang patuh syariah, yang halal dan sebagainya agar hidup kita mendapat keberkatan. Justru berasaskan kepada empat-empat elemen ataupun komponen yang membentuk keseimbangan hidup kita ini, khususnya sebagai penuntut ilmu, kita perlu menjaga agar keempat-empatnya itu seimbang antara satu sama lain. Dan elemen ini perlu dijaga agar kehidupan kita terhindar daripada tekanan hidup ataupun stres, depres, kemurungan, kegelisahan, serabut, macam-macam benda-benda yang mengganggu kita punya pemikiran dan sebagainya. So semua ini boleh mengganggu perjalanan kita dalam menuntut ilmu. So tidak dapat tidak, kita perlu menjaga keseimbangan antara komponen spiritual, fizikal, mental, akal, emosi dan juga material. Kemudian yang kedua yang penting juga bagi pelajar, khususnya anak-anak fiqh dan usul ini adalah pembinaan akal usuli faqih, ataupun dengan istilahnya sina'ah aqliyah usuliyah wa furu'iyah. Maksudnya sebagai pelajar jabatan fiqh dan usul, kita ada mentaliti, kita ada sikap, kita ada pendekatan, kita ada cara berfikir, kita ada karakter. Seorang dapat lihat kita punya unsur tamayus tadi. Ini identiti pelajar fiqh dan usul yang perlu kita bina. So pelajar fiqh usul, apa keistimewaannya kalau kita belajar di jabatan fiqh dan usul, kita tak kenal pun siapa imam-imam mazhab yang empat. Mazhab Syafi'i pun kita tak kenal. Siapakah tokoh-tokoh Syafi'iyah daripada zaman selepas zaman Imam Syafi'i dan sampailah ke hari ini dan sebagainya, kita tak tahu pun. Orang tanya kitab pun tak tahu apa kitab Mu'tabar mazhab Syafi'i. Belum lagi nak tengok matan, syarah dan sebagainya. So sangat mendukacitakanlah kalau kita tak berusaha untuk menguasai ilmu-ilmu yang berkaitan dengan usul fiqh dan fiqh. So tidak dapat tidak, kita perlu mengetahui siapakah tokoh-tokoh dalam bidang ilmu usulul fiqh dan bidang fiqh, dan apakah karya-karya mereka, karya-karya mengikut tabaqat ulama dari zaman Imam Syafi'i ke zaman imam-imam yang selepasnya, Imam Ghazali, akhirnya imam-imam yang lain. So kita perlu tahu siapakah pendukung-pendukung mazhab, siapakah apakah kitab-kitab yang ditulis, apakah kitab-kitab mu'tamad dalam mazhab dan sebagainya, dan apakah manhaj Imam Syafi'i dan manhaj Syafi'iyah itu sendiri. So kita perlu untuk kita kuasai benda-benda tersebut. So dalam masa sama juga, kita tidak boleh mengabaikan ilmu-ilmu yang lain, seperti ilmu-ilmu yang berkaitan Quran, sunnah, ataupun ilmu-ilmu bidang lain, ilmu-ilmu alat, ataupun ilmu-ilmu semasa yang berkaitan dengan IR 4.0, itu semua kita perlu, tidak dapat tidak kita perlu explore, sebab kita berada dalam dunia revolusi industri 4.0. Kita berhadapan dengan AI, IoT, cetakan 3D dan sebagainya. So kita tidak dapat tidak kita perlu juga explore untuk tahu agar kita menjadi seorang usuli faqih yang pintar, pintar yang dapat menguasai teknologi, dapat menguasai turas, dapat menguasai perkara yang baru dan sebagainya. Selain pada itu, dalam proses kita menuntut ilmu itu juga perlu kita melalui fasa-fasa ataupun peringkat-peringkat marhalah-marhalah yang tertentu. Ibaratnya berjagung-jagung dahulu sebelum menjadi popcorn. Berjagung-jagung dahulu sebelum menjadi popcorn. Ataupun saya lebih suka menggunakan satu frasa ini, tazabbaba qabla an takhammara qabla an takhallala. Maksudnya beranggur-anggur dulu sebelum menjadi arak. Berarak-arak dulu sebelum menjadi cuka. Maksudnya diproses. Untuk ilmu ni ada marhalah ibtidaiyah, kemudian pertengahan dan juga tinggi dan sebagainya. Perlu mengikut dia punya fasa-fasa. Dan maksudnya dalam kalau kita lihat frasa tadi, beranggur-anggur dulu sebelum menjadi arak. So anggur ni prosesnya awal, masih lagi merangkak,
merangkak dan sebagainya. Kemudian bila jadi arak itu dia ada menggelegak. Fasa menggelegak ni fasa yang kritikal, itu fasa pembinaan kita punya sinaah aqliyah, khususnya usuliyah, furu'iyah dan sebagainya itu. Kita menggelegak proses yang sangat dahsyat. Akhirnya bila mencapai tahap kematangan, dia akan menjadi cuka. Itu satu analogi yang mudah. So belajarlah langkah demi langkah agar kita dapat menguasai bidang ilmu yang kita tekuni, khususnya dalam bidang fiqh dan usul fiqh. Dan selain pada itu, tempoh masa juga perlu kita beri fokus. Masa yang panjang diperlukan untuk rihlah ilmiah. Kita kena ingat, empire ini tidak dibina secara semalaman. Empire ini dibina zaman berzaman, tempoh yang panjang untuk membina sesuatu empire. So jangan hari ini baru belajar tentang mubtada khabar, esok dah kita dah assume dah boleh bertutur dengan baik dalam bahasa Arab. Jangan hari ini kita baru belajar tentang nazaratul ahkam, kita rasa dah kita dah mampu untuk jadi mujtahid. Tak boleh, sebab dia ada proses yang panjang. Hari ini belajar tentang hukum, esok dah menepis pandangan mufti dan sebagainya. Tak boleh. Itu proses yang panjang untuk ilmu. So dalam masa yang sama juga, tanamlah dalam hati ataupun keazaman agar kita dapat menuntut ilmu sehingga akhir hayat, minan mahdi ilal lahdi, ataupun secara kalau peringkat formalnya mungkin kita meneruskan menuntut ilmu dari peringkat undergraduate, kemudian postgraduate, master, PhD dan sebagainya. Kemudian pendidikan sepanjang hayat sehinggalah kita dijemput oleh Allah Azza wa Jalla. Kerana kita semua ini berpotensi, berpotensi untuk berjaya, berpotensi untuk meraih prestasi. Setiap orang yang dilahirkan ini tidak lahir sebagai loser. We are born to be a winner. Kita dilahirkan untuk menjadi jago, juara, joro. So kita akan dilahirkan untuk menjadi orang yang loser, orang yang kalah, orang yang tewas, orang yang gagal dan sebagainya. So kita dilahirkan untuk menjadi seorang pahlawan, seorang yang pejuang. Didik diri kita untuk menjadi seorang pejuang. Pejuang yang begitu gigih dalam menuntut ilmu. So sebagai penutup, ana doakan kepada semua anak-anak, khususnya anak JFU, anak-anak Jabatan Fiqh dan Usul khususnya, dan juga sidang pendengar umumnya. Semoga kita menjadi insan yang bermanfaat buat ummah, dan semoga kita semua mencapai kejayaan hasanat fid dunya wal akhirah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.